A. Able. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Dogs. G. Grapes. H. Horse. I. A team. J. Jack. K. Kite. L. Lion. M. Fox. Meng. Mango. N. N. Nest. O. Ox. P. Parrot. Q. Queen. R. Rose. S. Swan. T. Lion. T. Tiger. U. Bird. U. Umbrella. V. Wind. W. W. What? Watch. X. It's not dear. Y. Fork. Yeah. Yuck. Z. The bloody.